Hey guys. Ooh. Berapa? Ooh. Fish on. Fish on, guys. Curut tak curut. Dia dia berenang ke sini memang ni lah. Oh, tak rasa. Fish on. Fish on, guys. Pelan juga. Fish on, guys. Fish on. Dapat, gang. Alhamdulillah. Okay, gang. Jangan lupa like, share dan subscribe. Ultralight, guys. Ultralight. Okay, guys, nampak? Fish on, guys. Fish, aduh, besar, guys. Aku punya apa cerita ni? Dah habis ke apa umpan ni? Betul? Oh, dia pergi semak. Ya. Sebab aku punya rod apa? Perut jenis bottom lepas tu solid. Melawan kau-kau. Besar, guys. Oh, yeah. Hey, guys. Berapa? So. Aku buat sini, Ya Allah, lucut. Saiz juga. Ya, aku nak try. Oh, dah. Stuck dekat ni. Halo.